bazar pak beli pak jual deh sini. Banyak-banyak nak. Jual nak. Nak apa? Sorry dulu. Oh. Ini tengok juga nih. Tanya tu di Mali dulu ini. Di Mali dulu. Tanya Mali dulu. Oke bang, ini puasa Nayu dulu namanya. Tepang gua nih. Tepang apa? Pembuyang lah. Pembuyang? Ah, ada tepung gua nih, tepung apa? Pembuyang. Tepung pala puyang. Pakmo. Pakmo lah santai. Di Mali tu ada pasal. Ah, di Mali dah kedok dah. Ada. Kalau ada, ah komen lagi. Komen dah lah dia. Kacik. Ah, kacik ye. Tak apa. Kami wun yo ni kada. Ah, ni hak sai wan. Kau mek sai wan so sai kem so. Ah, sai wan so sai. Tengok buat tu. Ada. Jangan ni buat tu. Fik kacik. Ada. Ha ni, dah dia buat. Tepung ah, bakmu ada. Bahasa siap panggil. Ha, di Malik dah kedok di Malik dah. Ha. Ada. Saya ni bingung dah tapi dah tak nampak dah dalam meh ni. Aku kau meh tak boleh sebab ngakan apa? Tak ada lah ni aku covid dah. Meban ya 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 ya. Pulo nol ya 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 ya. Ne mamul go back aryo go. Timing man boneun na. Geureon nareul an bomyeon. Wae geureonyago munne neo ttaemae. Ye putting. Kita lihat di mana guys? Facebook, YouTube, Muslim Internet. Apalagi satu lagi IG Sarah Nayu. Ini sekarang dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.